Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Nisa. Seperti biasa, mari kita lihat apakah perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran beberapa peranti baru, antaranya peranti HTC One X10 yang membawakan kapasiti bateri sebesar 4000 mAh. Ia hadir dengan skrin 5.5 inci 1080p, chip pemprosesan MediaTek Helio P10, memori 3GB RAM dan kamera sebesar 16MP. Pihak Meizu pula telah membawa Meizu Pro 6 Plus ke pasaran tempatan yang hadir dengan chip pemprosesan yang sama seperti Galaxy S7 pada harga RM1,999. Mereka turut membawa Meizu M5 Note yang menawarkan skrin 5.5 inci, chip MediaTek Helio P10 dan memori 3GB RAM pada harga RM849. Minggu ini pihak Fitbit telah melancarkan gelang tangan pintar Alta HR untuk pengguna tempatan yang mana boleh didapati pada harga bermula RM730. Pihak Canon pula telah mula menawarkan sejumlah kamera baru mereka menerusi EOS M6, 800D dan 77D yang mana kini boleh didapati secara rasmi di Malaysia. Sementara itu, pendaftaran minat untuk peranti Sony Xperia XZ Premium telah dibuka untuk pengguna tempatan bagi mereka yang ingin mendapatkan peranti dengan chip pemprosesan Snapdragon 835 ini. Pihak ZTE pula telah membuka pratempahan untuk ZTE Blade V8 yang mana menawarkan sistem dual camera dan 3GB RAM pada harga RM999. Bagi yang ingin mendapatkan peranti Samsung Galaxy J5 Prime dan J7 Prime, mereka menawarkan rebate sebanyak RM200 dengan membuat pertukaran peranti lama. Minggu ini turut memperlihatkan statistik menarik, antaranya permainan Pokemon Go yang kini mempunyai 65 juta pengguna aktif di seluruh dunia. Pihak Facebook pula berkongsi angka pengguna aktif pada perkhidmatan Facebook Messenger yang kini mencapai lebih 1.2 bilion pengguna setiap bulan. Selain itu, pihak Instagram kini telah memudahkan pengguna untuk menghantar video dan gambar boleh hilang kepada rakan selepas ditonton melalui kemas kini yang dibuat pada fungsi Instagram Direct. Pada arena telekomunikasi, Weebi telah hadir dengan pilihan hotspot bulanan sebanyak RM8 dengan penetapan kuota sebanyak 500MB. Pihak U-Mobile pula menawarkan pelan pasca bayar Hero P38 dengan fungsi panggilan tanpa had dan 4GB data yang mana boleh didapati pada harga RM38 sebulan. Selain itu, Celcom telah memperkenalkan perkhidmatan GB Share yang membolehkan pelanggan Celcom First Gold Plus dan First Platinum membuat perkongsian data pada nombor baru melalui harga langganan RM48 sebulan. Sebelum menutup tirai mingguan Amanz minggu ini, pihak Grab kini memperluas perkhidmatan mereka ke 4 lokasi baru seperti Langkawi, Kota Baru, Kuala Terengganu dan Miri bagi memudahkan pengguna menuju ke sesuatu destinasi. Bagi pengguna Ubuntu, sistem operasi Ubuntu 17.04 Zesty Zappos telah dilancarkan dengan membawakan sokongan AMD Ryzen dan kernel Linux 4.10. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amanz. Jangan lupa layari laman amanz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik. Saya Nisa untuk Amanz. Yosh!